الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام محمد أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين بجاه خاتم المرسلين. اللهم فقهنا في الدين، وعلمنا تأويل، واهدنا صراطك المستقيم، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سكالجي. بسم الله الرحمن الرحيم. جم. ألف لام ميم. جنتي. جم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه، مصدقا لما بين يديه، وأنزل التوراة والإنجيل من قبل. هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد، والله عزيز ذو انتقام. Hati-hati di sini teman-teman. Zai azizun, lepas tu azizun hujung lidah perlu dikeluarkan tu tanah perempuan. Baik.
Okey, macam mana tu nampak? Hujung lidah perlu dikeluarkan. Okey, baik. Okey. Sekali lagi. Wallahu azizun. Sekali lagi. Wallahu azizun intiqam. Baik, eh? Okey, baik, tuan-tuan. Sekejap saya tunjukkan. Baik, tuan-tuan. So, azizun. Apa khabar semua, eh? Azizun. Zun macam mana, tuan-tuan? Azizun. Azizun, tuan-tuan. Okay, azizun dia kena azizun. Azizun. And then, dhun, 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 tiqam. Azizun, dhun, tiqam. Pertama, lidah kat dalam, zai, z. Nombor dua, lidah kat luar. Okay, boleh? Jom teruskan. Inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ard. Alayhi shay'un fil ard wa la fis sama'. Enam harkat. Huwallazi yusawwirukum fil arhami kayfa yasha'. Enam harkat. La ilaha illa huwal azizul hakim. Baik, tuan-tuan dan puan-puan, sahabat kita baru sampai. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam warahmatullahi bagi sesiapa yang memberi salam. Baik, huwal ladzi. Huwal ladzi. Siap. Huwal ladzi أنزل عليك الكتاب منه. Sekian sampai ayat boleh. هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات منه آيات محكمات هن أم الكتاب هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذي. Okay, baik. Okay, فأما الذي ما أدري. فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ وَابْتِغَاءَ تَأْوِيلِهِ وَمَا يَعْلَمُ تَأْوِيلَهُ
illallah warrasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi yaquluna amanna bihi kullum min indi rabbina wama yadhakkaru illa ulul albab. Rabbana. Ini doa tuan-tuan puan. Rabbana la tuzigh, bukan Rabbana la tuzigh, bukan la tuzigh, la tuzigh. Okey. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana, ni pun doa juga. Rabbana innaka jami'un nasi li yawmin la rayba fihi. Okay, kalau panjang sampai nas. Rabbana innaka jami'un nas innaka jami'un nas li yawmin la rayba fihi inna allaha la yukhliful mi'ad innal ladhina kafaru lan tughniya anhum. Okay, sampai amwaluhum sekali. Innal ladhina kafaru anhum amwaluhum wala awladuhum minallahi shay'a wa ulaika hum waqudun nar kadabbi ali fir'auna walladhina min qablihim kadzabu bi ayatina fa akhadhahumullahu bi dhunubihim wallahu shadidul 'iqab. Qul lilladhina kafaru satughlabuna wa tuhsyarun
وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل فئة تقاتل في سبيل الله في سبيل الله تقاتل فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء. نعم حركات إنه إن في إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. Baik teman-teman, alhamdulillah kepada sahabat kita yang baru sampai. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam warahmatullahi kepada semua yang memberi salam. Tuan-tuan dan puan, selamat datang diucapkan kepada tuan-tuan dan puan bersama dengan saya Ustaz Hazim, Ustaz Sopan anda, dan juga bersama dengan sahabat-sahabat Istofaina yang merupakan ahli keluarga Sopan Solusi Pandai Ngaji. Tuan-tuan dan puan, jangan lupa masuk dalam grup Telegram kita, iaitu Telegram KR2AM di pin bawah. Okey, untuk bertemu dengan sahabat-sahabat kita kerana kalamu kita bertemu. Jom kita share terompang, kita target rek pecah rekod baru 1.6 kV, insyaAllah. Jom. Zuyina, muka surat 51 ayat yang ke-14 surah Ali Imran. Salam takziah juga kepada kawan keluarga, kawan Siti Maryam okay, yang baru meninggal seminggu lalu. Teruskan. Zuyyina lin-nasi hubbush-shahawati minan-nisa. Wal-banina wal-qanatir al-muqantarati minal-zahabi wal-fiddati wal-khayli al-musawwamati wal-an'am. Sekali lagi, minal-zahabi wal-fiddati wal-khayli al-musawwamati wal-an'am wal-khayli al-musawwamati wal-an'ami wal-harth. Dhalika.
ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. قل أأنبئكم بخير للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد الذين يقولون ربنا ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار شهد الله أنه لا إله إلا هو لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. okay. والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم إن الدين عند الله. جو إن الدين عند الله
الإسلام وما اختلف الذي وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حاج بيت تنبان. Okey. Apa rakaat ni tuan-tuan? Okey, ini fa in haju. Baik. Fa in haju ka fa qul aslamtu wajhiya lillah. Baik. Apa rakaat tuan-tuan? 6 rakaat. Sebabnya sila komen di pin bawah tu tuan-tuan eh. Apakah sebabnya? Nanti kita share sikit. Faqul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'an. Wa qul lilladhi وَقُلْ لِلَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ وَالْأُمِّيِّينَ أَأَسْلَمْتُمْ فَإِنْ أَسْلَمُوا فَإِنْ أَسْلَمُوا فَقَدِ اهْتَدَوْا وَإِنْ تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِالْعِبَادِ إِنَّ الَّذِينَ يَكْفُرُونَ بِآيَاتِ اللَّهِ وَيَقْتُلُونَ. Okey, tuan-tuan jawab dia. Jawapan semua betul tuan-tuan. Semua E tuan-tuan. Alhamdulillah. Wa yaqtuluna nabiyyina bighairi haqq. Wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bilqist. Sekali lagi, wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qist alladhina ya'muruna bil qist minan nasi فبشرهم
bi'adzabin alim. Ulaika alladhi ulaika alladhina habitat a'maluhum alladhina habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah fid dunya في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. Baik tuan-tuan. Okey, jadi saya suruh share tadi. Okey, kenapa 6 harakat tuan-tuan? Apa sebabnya? Okey, tuan-tuan mana? Mana tadi 6 harakat tadi? Ha, fa in hajju. Ah, gini tuan-tuan. Okey. Fa in hajju. Okey, baik. Tuan-tuan perempuan, nampak tak ni? Nampak tak tu? Okey, tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah sekalian, itu adalah apa tu perempuan? Okey, sekejap eh. Okey, nampak ni? Ini tu perempuan, kena, ini signal. Ada yang kata ni tu perempuan, dia kata ada ombak rindu jumpa dengan apa nama? Sabdu. Okey, tuan-tuan perempuan, ketahuilah bahawa dengan ini diisytiharkan, ini merupakan signal. Signal apa tu tuan-tuan? Signal untuk 6 harakat. Boleh? Signal 6 harakat. Ini signal. Sebab dia tuan-tuan? Nanti ke akhir nanti kita share. Boleh? Ada yang dah jawab tak apa tuan-tuan, jawab je. Jawapan semua E tuan-tuan. Okey. Alhamdulillah. Nanti siapa yang betul jawapan dia, siapa yang lebih tepat, itu jawapan dia A plus. Baik eh. Okey, baik tuan-tuan, ada soalan kepada semua sahabat-sahabat kita. Jangan lupa yang last tu sirin. Eh? Minan nasirin, betul? Minan nasirin. Okey. Saya baca sibin ke? Okey, baik. Okay, baik tuan-tuan, jangan lupa share tuan-tuan eh. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh kepada semua sahabat-sahabat kita. Bersama dengan saya Ustaz Hazim, Ustaz Sopan anda. Alam tara ilalladhina utu nasiban minal kitab. Yud'auna ila kitabillahi liyahkuma bainahum thumma yatawalla fariqum minhum wahum yatawalla fariqum minhum wahum mu'ridun. Baik tuan-tuan, jom zalika bi annahum qalu lan tamassana an-nar lan tamassana an-nar lan tamassana an-nar illa ayyaman ma'dudat وَغَرَّهُمْ فِي دِينِهِمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ فَكَيْفَ إِذَا جَمَعْنَاهُمْ لِيَوْمٍ لَا رَيْبَ فِيهِ ووفيت
ووفيت كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. Baik, tuan puan, ini adalah zikir kita, tuan puan. Okey, jom kita betulkan version upgrade. Jom kita repair sekali alang-alang. Qulillah. Qulillahum. Okey, sekali lagi. Qulillahum مالك الملك تؤتي الملك من سكالي جي قول الله سبا تشع مالك الملك كي سبا من تشع كي بنا بحس كي تنوبان قول الله مالك الملك تؤتي الملك من تشاء. نعم حركات. وتنزع الملك ممن تشاء. نعم حركات. Ada hamzah. Watu'izzu man tasha'u watu'zillu man tasha'u. 6 harkat sebab ada hamzah. Biyadikal khair. Sonyum, roh pun dinipiskan. Innaka ala kulli syai'in qadir. Sonyum roh pun nipis. Tuan-tuan dan puan, biasa kita baca version dulu macam mana tuan-tuan puan, version kanak-kanak, kita baca begini tuan-tuan puan. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khay innaka ala kulli shay'in qadir. Biasa kita baca begitu tuan puan untuk version kanak-kanak. Tuan puan, kalau version orang yang belum maghrib tuan puan, kita baca selalu dalam solat, dalam lepas solat wirid kita baca macam ni. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير. Sepatutnya tuan-tuan dia kena baca dengan enam harakat gitu. قل اللهم dongung هم مالك قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من tasha'. Jadi terupan macam mana kalau kita nak zikir, kita nak menepati tajwid-tajwidnya. So kita baca begini terupan Dengar saya baca. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha' wa tanzi'ul mulka mimman tasha' wa tu'izzu man tasha' wa tudhillu man tasha' biyadikal khairu innaka ala kulli syai'in qadir. Itu version tu tuan-tuan. Version kalau kita nak baca yang laju dia ikut ratio. Kalau dia 6 harakat kita dia ikut ratio lah. Macam mana kalau kita baca laju dia akan jadi dia 6 harakat juga tetapi dia agak slow sikit. Slow pendek sikit lah ikut ratio eh. Itu kita terang dalam kelas tajwid tuan-tuan eh. Baik tuan-tuan, jom kita teruskan. Sama juga ni tu di Julai Lafin Nahab. Okay. Alhamdulillah kepada sahabat-sahabat kita yang baru sampai. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepada semua sahabat-sahabat kita yang memberi salam. Tuan-tuan dan puan, bersama dengan saya Ustaz Hazim, Ustaz Sopan Anda dan juga bersama semua ahli keluarga Sopan Solusi Pandai Ngaji. Jangan lupa masuk dalam grup Telegram kita di pin bawah KR2R. Kerana kalamu, kita bertemu. Jom kita. Dapat baby baru, baby girl Nur Zaini. Tahniah. Kita doa tuan-tuan dan puan. Jom jangan lupa share tuan-tuan. تورج الليل في النهار تولج الليل في النهار
النَّهَارِ وَتُولِجُ النَّهَارَ فِي اللَّيْلِ. Baik. وَتُخْرِجُ الْحَيَّ مِنَ الْمَيِّتِ وَتُخْرِجُ الْمَيِّتَ مِنَ الْحَيِّ وَتَرْزُقُ مَنْ تَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَابٍ. Baik, terumpan. Jom. Okey, terumpan. Ada yang tanya saya, kulillah ni berapa? La ni berapa harkat, terumpan? Ada kata satu harkat, ada kata dua harkat. Okey, berapa harkat sebenar? Saya jawab. Jangan risau, jawapan semua E, terumpan. Baik. Mana tadi? La yattakhidil mu'minin. Terumpan, sebenarnya bukan saya tak happy, terumpan. Saya menjaga suara, terumpan. Saya nak puasa sunat ID, terumpan. Tapi tekak macam sakit, terumpan. Jadi saya selurkan suara. Boleh, tuan-tuan? Saya minta maaf banyak-banyak. Kan? Tuan-tuan, jadi gitu, terumpan. Jadi bila kalau nak kuat garang, kan? Ni duduk dalam aircon, kan? Kipas tak ada. Kan? Jadi terumpan, ni kat office ni. Jadi kalau suara kalau macam terkuat garang, habis suara, terumpan, saya terpaksa minum air lepas ni. Okay, tuan-tuan, jom kita mulakan muka surat 53 ayat 28. Baik. La yattakhidhil mu'minuna al-kafirina awliya. Al-mu'minin awliya. أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إِلَّا أَن تَتَّقُوا مِنْهُمْ تُقَاةً وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ وَإِلَى اللَّهِ الْمَصِيرِ. Senyum, terumpan. Baik, terumpan. So, terumpan, tadi sekejap sebelum kita masuk ayat yang terakhir, terumpan, jangan lupa share dulu. Okey, tadi mana? Qulillah. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'. Okey, terumpan. Okey, qulillah. Dua harkat ke satu harkat? Okey. Don't judge the harkat by its huruf. Minal hayy. Kak Mirza, minal hayy. Bukan minal hayyi. Minal hayy. Okay. Tuan-tuan, ini don't judge the harkat by its huruf, tuan-tuan. So, dua harkat ke satu harkat? Ceritakan dulu, kita habiskan dulu. Qulillah. Qul in tukhfu. Qul in tukhfu ma fi sudurikum au tubdu. Ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamhu Allah wa ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard wallahu
والله على كل شيء قدير. Sonjim tuan-tuan. Alhamdulillah tuan-tuan. Baik tuan-tuan, untuk kalimah Allah mana ni? Kulillah. Okey baik. Kulillahumma ma. Okey. Kalau ada satu harakat kita akan baca begini. Kulillahumma ma. Kulillahumma malika. Okey tuan-tuan. Sepatu ini adalah sebenarnya kalimah Allah. Alif lam lam ha, kan? Nampak? Okey, baik tuan-tuan. Okey, baik tuan-tuan. Jadi, cerita dia tuan-tuan yang dirahmati Allah sekalian. So, yang kalimah Allah memang kena sebut dua harakat. Qulillahumma ma. Ha, sebab apa jawapan? Jawapan dia adalah dua harakat. Okey. Tahniah yang dapat A+, plus. Yang dapat E pun tahniah tuan-tuan. Ha, yang dia jawab nanti pun dapat E tuan-tuan. Tahniah. Semua dapat E tuan-tuan. Alhamdulillah. Okey. Qulillahumma ma. Ha, gitu tuan-tuan eh. Okey tuan-tuan, last tuan-tuan. Ha, tuan-tuan tadi. Okey, boleh eh? Tadi tu tuan-tuan. Ha, okey. Mana tu tadi? Fa in hajju. Ha, gini tuan-tuan. Ha, tu tu, tu dia tuan-tuan. Okey, fa in hajju tadi tuan-tuan. Saya kata tadi sebab apa 6 harakat. Okey tuan-tuan, jangan lupa masuk dalam grup Telegram kita QR to R eh. Okey tuan-tuan. Okey tuan-tuan. Ini yang saya kata tadi, kenapa 6 harakat? Kenapa? Iaitu the question is why. The question is why. Ha, gitu tuan-tuan. Nampak speaking London tu. Kan? The question is why tuan-tuan. Why? Iaitu why 6 harakah? Why 6 harakah? Okay. Yang ini tuan-tuan, ombak rindu ada depan dia sabdu. Tuan-tuan, itu adalah signal untuk 6 harakat. Signal. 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 Saya bulatkan tuan-tuan. Bosah-bosah ni ya. Signal. Signal tuan-tuan. Baik. Ada yang jawab tuan-tuan, ni jawapan pertama. Ada jawapan kedua tuan-tuan, dia kata mad lazim tuan-tuan. Mad lazim. Siap jawab lagi tuan-tuan, penuh pula tu. Mad lazim kalimi tuan-tuan, hijau biru muka kawan-kawan kita. Mad lazim kalimi musaqqal. Okey tuan-tuan. Okey. Mad lazim kalimi musaqqal tuan-tuan. Ha. Ya, tuan-tuan, kita punya kelas semua setiap hari tuan-tuan. Jangan lupa tuan-tuan pesan dekat sahabat kita hashtag jom mengaji hari-hari bersama semua ahli keluarga sopan solusi pandai ngaji. Baik tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, yang ni kalau mad lazim kalimi musaqqal adalah nama. Yang ni signal. Ni nama. Ha, tuan-tuan. Nama mad lazim kalimi musaqqal, nama. Nama tuan-tuan, fa'in haju. Ini nama tuan-tuan. Tetapi saya tanya, the question is why. The question is why tuan-tuan. Question is why. Why, why, why 6 harakah? Okey, baik eh. Why 6 tuan-tuan. Okey, jadi tuan-tuan, sebab dia begini. Sebab dia adalah apabila huruf mat. Huruf mat, alif, waw, ya. Okey, jumpa siapa tuan-tuan? Dia jumpa dengan huruf yang bertanda sukun. Ha. Ini tuan-tuan eh. Apabila huruf mad, alif, waw ataupun ya bertemu dengan huruf yang bertanda sukun. Ha. Siapa yang bertanda sukun tuan-tuan? Ha. Tu dia tuan-tuan. Ni jim. Jim lah bertanda sukun. Sabdu kan ada dua. Ha. Sesiapa yang jawab tadi tuan-tuan yang huruf mad bertemu dengan huruf yang bertanda sukun. A plus tuan-tuan. Yang jawab pun A juga tuan-tuan. Jangan lupa. Ha. So, E tuan-tuan. Tapi tuan-tuan, at least tuan-tuan nak tahu 6 harakat, tengok signal pun dah cukup bagus. Ha, okay boleh. Ha, okay. Ha, tengok signal pun dah cukup bagus kan. Ha, signal pun tak apa. Kalau tengok ni, tengok nama mungkin hijau biru kan, mukanya kan. Hijau biru muka dia. Apa ni tuan ustaz, lupa dah. Ha, tuan-tuan. Nama boleh panjang sangat. Okay. Ha, kenapa tak tulis mat aja? Ha, gitu tuan-tuan eh. Jadi nama dipanjang sangat, kadang-kadang tak ingat tuan-tuan kan. Jadi kalau tengok signal pun dah cukup bagus eh. Jadi sebab dia kenapa? This is the real answer for the question, iaitu apakah jawapan yang paling sebenar adalah kenapa 6 harakat? Sebab huruf mat bertemu dengan huruf hamzah ra bertanda sukun. Okey? Boleh? Eh? Ha, okey baik tuan-tuan. Alhamdulillah. Okey. Okey, baik. Okey, alhamdulillah. Dapat clear eh? Alhamdulillah tuan-tuan dan puan. Okay. Allahumma rahhamna bil Quran.
واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. يا الله يا Tuhan kami, Kau hisabkanlah kami dengan hisab yang paling mudah di akhirat nanti, ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, Kau jadikanlah kami dari kalangan orang yang mendirikan solat dari zuriat keturunan kami, ya Allah. Rabbana ja'alna muqimas solah wa min dhurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Ya Allah ya Tuhan kami, Kau jadikanlah kami ya Allah dari kalangan, ya Allah, Allahumma hasibna hisaban yasira. Ya Allah ya Tuhan kami, seandainya ada kalangan kami yang sedang sakit, ya Allah, Kau sembuhkanlah sakit kami, sakit ibu dan ayah kami, sakit suami kami, sakit isteri kami, sakit anak-anak kami, ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, seandainya ada kalangan kami, ya Allah, yang sedang menghadapi masalah, Kau berikanlah kami, ya Allah, ilham daripada-Mu, ya Allah, untuk kami selesaikan masalah kami berpandukan ilham-Mu, ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, sebab kami baca Quran ini, ya Allah, limpahkanlah barakah Al-Quran ini kepada keluarga kami dan diri kami, ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, sebab kami baca Quran ini, ya Allah, jadikan Al-Quran ini sebagai teman buat kami dalam kubur nanti, ya Allah, dan jadikanlah pemberi syafaat kami ketika kami di akhirat nanti, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Takabbalallahu minkum. Okey, boleh tuan puan? Ha, jom kita selawat dulu sambil tuan keluar daripada dewan kita, insya-Allah. Salatullah. Salamullah. Ala Taha Rasulillah. Salatullah. Salamullah. Ala Yasin Habibillah. Salatullah. Salamullah ala Yasin Habibillah. Okay, nak screenshot dulu pun. Sekejap Tawassalna bibismillah wabilhadi Rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah wa kulli mujahidillah bi ya Allah. Salatullah. Salamullah. Ala Taha Rasulillah. Salatullah. Salamullah. Ala Yasin Habibillah Salatullah Salamullah Ala Yasin Habibillah. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah. Jangan lupa tuan-tuan, apa yang kita buat ini adalah bekal buat kita. Saja nak share.
Iaitu apa yang kita buat adalah bekal buat kita tu. Jadi tuan-tuan, hidup kita ni bekal lah, bekal, bekal. Kita ni cuba campingkan tuan-tuan. Kita ni cuba camping hidupnya, okey. Hidup kita adalah nampak okey. Kita hidup kita cuba camping, comot-comot. Betul tak tuan-tuan? Betul tak? Okey. Kenapa tuan-tuan boleh berkawan dengan saya? Kenapa tuan-tuan boleh boleh belajar Quran dengan saya? Sebab Allah tutup aib dan fitnah saya, fitnah dan aib. Okey. Tuan-tuan, iaitu tuan-tuan ibarat tuan-tuan. Dosa-dosa kita adalah ibarat fitnah kita, aib kita tuan-tuan, iaitu ibaratlah dengan plastik sampah hitam tuan-tuan. Plastik hitam sampah banyak kan? Jadi tuan-tuan banyak sangat sebenarnya kita punya apa nama? Kita punya mungkin dalam dalam 2 minit 3 minit lah. Okey. Plastik hitam banyak tuan-tuan. Keliling kita banyak tak? Banyak tuan-tuan. Kalau ikutkan dosa kita banyak, fitnah kita banyak, aib kita pun banyak tuan-tuan. Tetapi semua tu Allah tutup. Jadi tuan-tuan, semua Allah tutup kan. Jadi saya tak nampak pun, tuan-tuan tak nampak saya. Tak nampak plastik hitam banyak dengan saya. Kalau tuan-tuan nampak tuan-tuan, pasti tuan-tuan takkan takkan mengaji dengan saya pun. Pasti takkan tuan-tuan bersama dengan saya pun tuan-tuan. Okey, semua manusia banyak dosa tuan-tuan. Jadi kita banyak comot-comot. Okey, comot-comot sana, comot sini tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, apa yang kita perlu? Bekal. So, carilah bekal banyak-banyak. Bekal eh, hashtag bekal. Bekal tuan-tuan, hashtag bekal. Bekal ni tuan-tuan, saya nak fahamkan dekat tuan-tuan. Cari bekal, apa sahaja. Apa sahaja yang boleh banyakkan bekal. Contohnya share, share. Sebab tu saya kata share tuan-tuan, share banyak-banyak. Sebab apa? Ah, tuan-tuan yang stay ni, kebanyakan kita punya top-top fan, kan? Top fan, top fan plus one, sharer, semua ahli keluarga sopan lah. Okay. Jadi tuan-tuan, cari bekal. Contohnya share. Lagi apa yang tuan-tuan boleh buat? Baca Quran ni kan? Dah dapat ni, kita isi komah tuan-tuan. Iya. Okay. Boleh tuan-tuan. Kita, kita, ni bekal lah bekal. Nampak kecil. Tuan-tuan stay satu jam setengah belajar Quran. Ini bekal. Tuan-tuan share bekal yang tak nampak. Bekal. Banyak bekal tuan-tuan. Okay. Jadi tuan-tuan, cari banyak-banyak bekal. Kita punya dalam kepala ni cari bekal banyak-banyak. Okay. Saya tuan-tuan, saya tuan-tuan, apa tujuan saya tuan-tuan buka kelas Quran? Saya ngajar tuan-tuan. Saya rasa seronok. Saya kata biar 1,600 orang. Target kita 1,400, 1,600. Lagi apa? Nak naik sampai 2,000, nak naik sampai 3,000. Sebab apa tuan-tuan? Bekal, bekal, bekal. Saya ni amal, kita dosa banyak, amal kurang. Contoh hashtag bawah, dosa banyak, amal kurang. Memang tu pun. Betul tak? Jadi, apa kita buat? Dosa banyak, amal kurang. Jadi, cari bekal banyak-banyak. Bekal banyak. Jadi, cari bekal sana, bekal sini. Antaranya, daripada sekarang ni lah. Yang kita setai live kan. QR to R lah, benda lah, sebagainya, sebagainya. So, apa nak buat? Apa nak buat tu, tuan-tuan? So, kita, apa nama? Kita share lah banyak-banyak. Kita sebab tuan-tuan, dengan saya mengaji-ngaji, kalau lagi ramai orang belajar ngaji tuan-tuan kan, ini bekal saya. Sebenarnya itulah sebenarnya niat saya tuan-tuan. Okay. Sebenarnya saya sekata share tu nak lagi ramai. Sebenarnya bukan apa, saya nak yang ramai datang masuk dalam kelas kita tuan-tuan. Biar ramai-ramai, nanti tuan-tuan bila mereka baca Quran, saya ajar mereka dapat manfaat kan. Contoh 2,000 orang, kita target 1,600 kan, 1,600 dapat manfaat tuan-tuan. Lepas tu dipraktis tuan-tuan, agak-agak lah. Bila sampai neraca mizan dekat kita punya apa nama, kita punya timbangan amal waktu akhirat nanti tuan-tuan, dekat, dekat akhirat kelak, tiba-tiba tuan-tuan, tiba-tiba tuan-tuan, kita dah dosa ni kurang ni, ni macam ni lah, dosa lagi berat daripada daripada kebaikan neraca tu. So apa jadi tuan-tuan? Tiba-tiba datanglah tuan-tuan. Okey. Datang apa tuan-tuan? Datang apa? Dia datang apa tuan-tuan? Dia datang tiba-tiba amal kebaikan kita yang kita yang kita cari bekal tu, bekal. Bekal, bekal tiba-tiba datang berat kan. Pah, naik macam ni. Ha, bayangkan tuan-tuan, kita ke akhirat tu dia datang gini. Ha, bekal kita dia berat kan. Daripada mana yang kita share? Yang live ni banyak-banyak bersama dengan kita ramai-ramai tuan-tuan, dia pun seronok belajar Quran, lepas tu semua istiqomah baca Quran, memang power tuan-tuan. Itulah bekal. Saya boleh katakan inilah bekal saya tuan-tuan. Saya ngajar ngaji, saya punya amal tak banyak tuan-tuan, amal saya tak banyak. Okey, mungkin tuan-tuan lagi hebat amal daripada saya kan. Tuan-tuan mungkin bangun tahajud tuan-tuan separuh malam tuan-tuan bangun tuan-tuan.
Kan? Mungkin saya tak mampu tuan-tuan, tapi apa yang saya buat adalah tak apalah tuan-tuan dan puan. Saya carilah bekal. Okey, carilah bekal. Carilah bekal supaya tuan-tuan yang saya ajar ngaji ini menjadi apa? Menjadi bekal buat saya. Jadi tuan-tuan, sharelah banyak-banyak, sharelah banyak-banyak eh. Boleh. Share banyak-banyak insya-Allah. Mudah-mudahan tuan-tuan dan puan menjadi bekal kita, diberatkan timbangan amal kita sangat macam gitu. Ha, dekat akhirat mana kita tahu. Kan? Ha, jadi kita di penghujung-penghujung usia ni, carilah bekal. Dengan apa? Contohnya share ni. Sebab kita tak tahu yang kita share tu ada berapa ramai yang tengok. Ha, kan? Ha, mungkin ada seorang dua orang, tapi kalau seorang tengok berkualiti tu, dia stay. Fuh, macam kat Nas kita kan. Dia share kepada Kak Noria Kilawan Emas. Mana artis kita kan? Ada artis tu kan dalam kelas kita, tak sangka. Eh? Jadi tuan-tuan bila dia masuk dalam kelas kita, kan? Dia pun seronok tuan-tuan, artis tu. Kan, Kilawan Emas, betul tak? Okey. Okey. Kak Zulina, jangan risau Kak Zulina. Sebenarnya bekal ni kita boleh cari apa-apa, tak kisah. Okey. Yang share tu pun sebenarnya bekal. Ada Tuan Aniza tuan-tuan. Dia share konsisten 35 grup. Dia podis semua special bunch. Dia cerita kat saya. Dia tak komen tuan-tuan dekat dalam ni, dia tak komen. Tapi masa saya jumpa dekat Marang, Terengganu. Dia kata dia share tuan-tuan, eh? Dia share banyak-banyak 35 grup konsisten. Tuan-tuan sebenarnya apa dia buat? Itu bekal dia sebenarnya. Bekal-bekal. So hashtag bekal tuan-tuan. So nanti akan datang insya-Allah besok. Saya cerita dekat tuan-tuan pula satu cerita yang sangat best tuan-tuan. Insya-Allah. Cerita yang sangat best nanti kita tengok balik, eh. Saya akan ceritakan tuan-tuan. So besok jangan lupa saya share dekat tuan-tuan, eh. Siapa yang stay je lah. Sebab tuan-tuan, bukan semua orang boleh stay tuan-tuan sebab ada urusan kan, ada kerja dan sebagainya. Boleh? Okey insya-Allah. So sekadar itu saja, wallahu alam. Seronok berjumpa dengan tuan-tuan kerana kalamu kita bertemu. Okey. Bertemu apa tuan-tuan? Bertemu dengan sahabat-sahabat istofaina yang terpilih, yang dipilih oleh Allah. You are the chosen one. Allah have chosen us. Baik tuan-tuan. Dan juga bersama dengan, bertemu dengan ahli keluarga sopan. Seronok bersama dengan tuan-tuan. So sekadar itu saja, wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.